Jadi dulu mana? Ha, tengok apa? Sikit yang sama. Pok tengok pok. Lagu cacing keluar pada balok dia. Ni rambut dengan pok je geli. Alamak, takkan tak kenal rambut. Ni pesen baru lah, Mak. Aku kenal rambut. Aku tengok rambut dulu pada ha. Yang hampir ikut pesen Planet 8 pasal apa? Mak. Kak apa? Handsome lagi abang. Ha, macam apa Cina? Well. Pakcik Nung ke Pakcik Mat ke? Aku tak heran. Loh ni hang dengar sini saya pun. Hang pergi cari mana-mana kedai hang kerat rambut hang bagi pendek. Loh ni juga. Hang dengar tak? Lepas tu seluar ni, ni yang koyak rabak ni hang pergi tukar. Nah. Hang dengar tak? Ni. Ni subang. Aku tak mau tengok. Ayah ke jantan pakai subang? Hai. Ni mai kan akan? Dah, ya, tiruan. Senyum bagi nampak gigi sikit. Alright, beautiful. Okay, tukar pos. Okay, maintain. Alright, maintain. Ni, tak payah, tak payah. I rasa tak sesuai kat sini. Pasal colour tu tak kontra. You kena rapat sikit. Baru naik sikit colour tu. Hey, apa masalah ni? Awak? Ha? Kalau aku ada masalah, kenapa? Ha? Yang duk kacau tu kerja aku. Habis tu, tak puas hati? Tak puas hati. Habis tu, nak buat apa? Ha? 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 Okey, aku okey. Take 5. A 5 test. Oh, dia duduk tang tu. Siap. Eh, mamak tengok tu. Minta masa dia aku nak menyamak. Di manis, mau minum apa? Teh tarik satu. Takkan satu saja. Ordenlah dua. InsyaAllah saya boleh temankan di mana. Menunggu. Aduh. Ya. Aduh. Tulang gatal sangat. You dah potong rambut ke ya? Itulah. Mai katkan. Sebenarnya biarlah cik beli rumah dulu baru cik kahwin. Habak mai kat mak. Siapa yang cik kenal? Biar mak masuk minang. Betul ke, Mak? Betul. Nanti cik kenalkan kat Mak. Ha. Betul hang dah calon. Okay. Kalau betul hang dah calon, elok sangat. Lepas ni, kita pergi kahwin. Mak. Apa? Kita pergi kahwin? Bukan kita. Dia seorang hang dah kahwin. Amin nak dengar punya orang ni. Ha? Mengelak. Biar. Ha? Tu tengok apa tu? Ini tak kandang dengan tua ni. Dah. Kadang-kadang mereka panggil Naomi Campbell. Amboi. Segaknya. Ni kau pakai mak mertua cik. Ni awak yang hang. Oh, akbar. Awak yang hang ni macam agak-agak. Memang betul. Hari-hari cik kat overseas masa agak-agak. Ni, agak-agak ni, anak makcik ni segak tak? Ada tak macam Amir Khan ke, Salman Khan ke? Kacikai pun Kublai Khan. Ya Allah. Ni sumpah makcik tak ada anak langsung kan. Wah, bohong kot ni. Ni makcik balik dulu nak. Tak balik. Tak aerobik dulu ke? Tak. Nak balik masak sotong. Ni ha ni macam sotong ni. Ni, agak-agak bila nak langsung. Hutang bayar hutang keliling pinggang. Takut dengan hang. Woi, jap.
Kau dah buat perangai macam hantu ni. Hantu ah. Ni Hang Kiu Jaya. Kalau hang nak jadi hang lepat, hang rapat. Hai, ini je tak puas hati. Memang tak puas hati. Eh, hang tu satu-satunya kawan aku yang memang tak boleh harap. Harap pagak-pagak dengan padi. Apa cerita ni? Aku tak faham kau ni. Eh, memanglah tak faham. Sebab aku baik adik aku. Pul, sabar bro. Sabar, sabar. Pergi sabar benar lah. Nak cari yang kedua pula. Ha? Kau jangan merelah apa? Jatah. Eh, kami. Budak tu. Okey, okey. Pada kita cari. Kena. Budak mana? Tak. Panggil Bu Ida buat budak tu. Budak tu handsome Kak Bi. Budak mana? Budak tu handsome muka dia macam. Ni sat. Ida, anak Kak Bi, tak ada kawan jantan mana-mana. Ida bawa siapa? Ida ada rumah elok-elok, baik-baik. Hang cakap elok sikit, nah. Cik nampak ni dia hang nak luar. Bibi Ida dengan bibi budak tu dah kena jalan macam tu. Cakap elok-elok sikit, nah. Saat ni, Kak Bi tampak mulut herok saat ni. Ida peluk budak tu. Budak tu peluk dia. Budak dia kepit tu dia jalan macam perangkat. Pantang ni yang moyang aku. Orang mengata. Pasal anak cucu aku. Kalau tak tahu nak cari, nak jual ikan dan nak jual mulut. Kita tu tak beli kan dia. Apa betul? Baru ada kan? Ikan dia hanyak kita beli. Betul kata Tok Wan tu. You kena makan banyak sikit. Ha? Nanti baby kat dalam perut tu kesian kat dia. Mesti dah lapar. Kau boleh masak sedap ni. Lain kali kita makan pas sembok. Ni makan cuma kekap sangat. Tak boleh cermat sikit ke? Dah lah bercakap ayu. Sedaplah tu. Aisyah tak reti ke? Ha, panggil Nana sikit ke? Cuba belajar panggil Nana. Sedaplah sikit. Barulah bunyi anak mami. Ida mana, Mak? Ida. Mana Ida, Mak? Ida. Baru teringat nak tanya adik hang noh. Selama ni tak mau tanya. Ha? Adik hang pergi mana ke? Jumpa dengan siapa ke? Pakai baju apa ke? Tak mau tanya. Sampai lah ni Ida tu dah pandai cari boyfriend, hang tahu dah? Ha, jangan-jangan dah kahwin ke apa? 2-3 bulan lagi aku timang cucu kot. Eh, siapa dia mengepek ni? Mengepek no, orang merata merkit no. Dah cerita, ada jantan tu usung adik hang kuluh kiliak. Hampir cari jantan tu siapa dia. Mai sini aku nak tabuh, Mai. Ya lama, makan dulu. Nanti cik bisiasat. Yang pok ni pun satu. 24 jam pakai jubah dengan serban. Tak lemah ke? La ilaha illallah. Pakaian aku pun jadi masalah. Bi. Ya, Pak. Boleh tolong Pak Arif? Tolong apa? Tolong senyap sat mulut tu. Orang nak makan. Apa rencana setakat ni? Aku tak sampai hati tengok Ida. Ha? Takkan nak biar dia jadi macam tu? Hari-hari cik dok fikir. Cik tak nampak jalan langsung. Tak nampak jalan. Ya. Habis, eh, apa yang hang nampak? Ni. Tu baru pernah kebok di polis stesen Peter Sap. Sampun? Sampun? Sewa lah orang sati ni pasal apa? Tak, Mak. Mak nak pergi kena kahwin lah. Tak lak hang ni. Aku nak tengok Fasha lah. Dia tak tahu nak cerita lah ke mana. Eh, kami main bukan nak dengar cerita. Kami nak tengok bini hang. Tunggu. Bang, apa dah jadi? Inilah kisah anak mami.